1964. Saya lahir di Kemaman, Kampung Masjid Kijal. Okey. Tapi dibesarkan di Dungun. Okey. Masa saya usia setahun lebih kurang, ayah saya berhijrah ke Dungun. Mak saya Ramlah binti Abdul Rahman. Hajah Ramlah binti Abdul Rahman. Ayah saya ialah Encik Inah bin Muda. Kedua-duanya telah meninggal. Mak saya meninggal pada 10 hari bulan 1 2010. Dan ayah saya pula meninggal pada 29 hari bulan April 2014. Saya mempunyai 6 orang adik-beradik. 4 orang perempuan, 2 lelaki. Dan saya adalah anak yang keempat. Anak yang keempat, jadi mempunyai 3 orang kakak dan 2 orang adik lelaki. Jadi ketiga-tiga kakak saya tu semua dah besar lah. Kebetulan kami perempuan 4 beradik ni semua menjadi guru. Kebetulan lah. Jadi kebetulan kami 4 beradik ni menjadi guru. Jadi ketiga-tiga kakak saya dah bersara. Jadi saya yang tak akhir lah, yang bersara. Saya mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Pusat Dungun. Daripada tahun 1, itu pada tahun 1971 hingga 1976 di Sekolah Rendah Kebangsaan Pusat Dungun. Kemudian pada 1977 saya meneruskan pengajian di Sekolah Menengah Sultan Umar Dungun daripada tingkatan 1 hinggalah tingkatan 5. Kemudian pada 1982 saya sambung pengajian hingga tingkatan 6 di Sekolah Menengah Tengku Intan Zaharah, iaitu tingkatan 6 rendah dan 6 atas hinggalah saya menamatkan STPM pada tahun 1983. Seterusnya selepas tamat STPM, saya mohon universiti tapi tak dapat. Lepas tu saya belajarlah, belajar menaik lah pada masa tu. Belajar menaik, kemudian belajar jahitan yang dianjurkan oleh pihak kemas. Okay. Di samping menolong ibu bapa di rumah lah. Dan saya sentiasa memohon pekerjaan lah. Berbagai-bagai pekerjaan lah yang saya mohon. Kerani, pembantu makmal, semua yang layak dengan kelulusan saya tu, saya mohon. Okey, pada tahun 1986, saya mula kerjaya saya tu sebagai guru sandaran tidak terlatih di SRK Jalan Pasar 1 Kuala Lumpur. Kemudian pada tahun 1987, saya mengajar di SK Setapak, Kuala Lumpur. Kemudian pada tahun 1988, SRK Jalan Geni 1, Kuala Lumpur. Jadi perkhidmatan saya ni lama sebenarnya Kuala Lumpur. Jadi banyak sekolah lah yang saya ajar. Pada tahun 1988 tu, saya mengajar di SRK Jalan Geni. Dan saya pernah berkhidmat bersama dengan PKM. PKM kita, Puan Normanisa. Masa tu Puan Normanisa praktikum. Praktikum buat latihan di sekolah SRK Jalan Geni. Dan saya masa tu guru sementara lah. Kemudian pada tahun 89, saya meneruskan lagi kerjaya saya tu sebagai guru sementara. 89 saya mengajar di SRK Lasar. Okay. Seterusnya pada tahun 1990 mengajar di SRK Methodist Jalan Jepat KL. Seterusnya 1991 di SK Convent Jalan Pil KL. Seterusnya SRK Kampung Pandan KL 1991. Kemudian saya mengajar di SRK Jalan
Batu ya, BRS Batu Road School, Jalan Raja Laut. Sekolah tu lama lah saya ngajar, daripada tahun 1991 hingga 1996. Kemudian pada tahun 1996 barulah saya dapat jadi cikgu, barulah saya dapat matap, matap perguruan Tuanku Painung Pulau Pinang. Matap perguruan Tuanku Painung. Selama 3 tahun saya kursus di matap tersebut. Kemudian saya posting semula, saya ditempatkan semula setelah tamat pengajian. Saya tamat pengajian pada tahun 1998. Kemudian pada 1999 saya ditempatkan di sekolah SRK Yaakob Latif 1 Kuala Lumpur. Kemudian pada tahun 2000 saya tukar ke sekolah SRK Sentul 2. Hinggalah pada 2002. Kemudian selepas 16 tahun saya berhijrah di Kuala Lumpur atas desakan ibu saya. Saya mohon transfer lah, tukar, ditempatkan di SK Kuala Lumpur lah hingga sekarang. Ya, jadi lamalah saya duduk di SK Kuala Lumpur ni. Ya, sekolah pertama dan terakhir saya lah di kampung halaman sendiri. Setelah lama, sekian lama saya mencari pengalaman di rantau orang. Dalam kerja, saya ni begitu seriuslah dalam kerja. Saya biasa akan menyiapkan kerja lebih awal daripada tarikh yang ditetapkan. Kalau katakan tarikh deadline dia 16, biasanya saya siap lebih awal lah sebelum 13 ke 14 saya dah siap. Sebab kalau saya tak siap kerja, saya rasa tak tenang lah. Rasa ada sesuatu yang belum saya bereskan. Jadi prinsip saya kerja, saya tak suka buat kerja last minute. Jadi saya biasanya suka buat kerja lebih awal daripada yang dikendaki lah, daripada tarikh yang ditentukan. Perkenalan bermula pada tahun 1994 semasa saya bertugas di Kuala Lumpur lah. Itu pun melalui kawan saya lah yang bekerja sama dengan saya semasa di Mindan. Lepas tu kawan saya yang perkenalkan isteri saya ni, sebab dia, kawan saya tu dengan dia ni anak sepupu. Tu semasa perkenalan di sana lah. Masa tahun 1994 tu. Okey, lepas tu saya diperkenalkan oleh pak sepupu saya sebenarnya. Bila saya hadir ke rumah pak sepupu saya tu, pak sepupu saya selalu tanya saya, bila nak kahwin? Saya pun beritahulah, carilah seorang. Carilah Abang Aziz, carilah. Pak sepupu tu panggil Abang Aziz kan? Abang Aziz, carilah seorang. Dia kata ada kawan Abang Aziz kerja sama, lalu main bola sama. Lama tu dia lah perkenalkan saya. Lepas tu dia kata pandai-pandailah. Dia kenalkan saya pandai-pandailah. Lepas tu bila dah diperkenalkan sekali tu, pada cuti bulan, pada tahun 1994 tu, cuti sekolah tengah tahun. Saya pun balik kampung. Kebetulan suami saya ni pun orang Terengganu juga, orang kampung seberang tangkit. Dia pun balik, dia pun bincang dengan mak ayah dia. Dia bincang mak ayah dah tak ada, bincang dengan mak adik-adik dia. Kata ada kenal orang Dungun. Adik-adik dia kata setuju je lah, pergi je lah. Dia pun terus telefon saya, tanya saya lah. Jadi saya pun tanyalah ibu bapa saya, adik-adik saya kata okey je lah, terima je lah. Teruslah keluarga suami saya ni datang rombongan Minang. Lepas tu tunang sekejap je 4 bulan.
pada 2 bulan 11. Hari ni lah. Hari ni sebenarnya ulang tahun perkahwinan saya ni. Ulang tahun perkahwinan yang ke-25. Ha, jadi maknanya kebetulan hari ni hari ulang tahun perkahwinan saya yang ke-25 ni. Hidup berumah tangga ni yang paling penting, kita suami isteri ni kena bantu-membantulah. Dari segi kerja dapur, urus rumah, hantar anak tuition. Maknanya kita masa kecil-kecil dulu kita kongsilah. Maknanya kalau isteri masak, suami jaga anak. Isteri lipat kain, suami nyapu. Begitulah, maknanya kita kena ada toleransi lah. Sama-sama bermufakat lah, sebab kita sama-sama bekerja kan. Jadi suami kerja, isteri pun kerja. Jadi kita ni masa kat rumah begitu terhad. Jadi kita kena bijaklah menguruskan masa antara kerjaya dan rumah tangga. Dia memang seorang yang kuat semangat lah daripada dari segi kerja. Kadang cuma dia tak tu sikit pun, cuma masalah komputer lah sikit. Masalah komputer dia kurang sikit lah. Itu pun saya banyak bantu dia lah. Dan lah komputer berkenaan dengan yang data-data pelajar semua-semua tu. Belum masuk je lah. Belum masuk. Belum KI. Sepanjang saya berkhidmat, sekali saya dapat anugerah cemerlang, iaitu pada tahun 2005. Sekalilah. Lepas tu tak ada lah. Nak pencin lah ni, tak ada dah. Masa tu saya berkhidmat di SK Kuala Lumpur lah. Sebab saya berkhidmat lama di KL, 16 tahun. Tapi saya jadi guru sementara lama. Jadi perkhidmatan tu tak dikira. Perancangan saya selepas bersara yang pertama sekali ialah Persatuan PBSM lah. Persatuan Berehat Sepanjang Masa. Persatuan Berehat Sepanjang Masa lah duduk maknanya. Tidak terikat dengan kerja lah. Tapi usia emas bagi saya ni penting. Sebelum saya dijemput oleh Allah SWT, jadi saya nak fokus kepada ibadah lah. Saya sentiasa belajar dari semasa berkhidmat pun saya sentiasa belajar. Sebenarnya saya sentiasa belajar lah sepanjang masa belajar. Cuma kalau bekerja ni ada masa saya terpaksa ponting lah kuliah saya, kelas-kelas yang saya hadiri tu. Kalau kesibukan kesuntukan masa, saya utamakan kerja saya dululah. Jadi bila saya dah bersara nanti, saya hanya fokus kepada pembelajaran saya lah, yang seperti mana selalu kita dengar, tuntutlah ilmu daripada buayan hingga ke liang lahat. Jadi saya ni belajarlah sepanjang masa. Dan insyaAllah saya ni lama dah belajar Quran sebenarnya. Dah 15 tahun dalam bidang tajwid Quran sebagainya. Dan saya amat meminatilah bidang Quran dan hadis. Jadi kalau saya pencen nanti, mungkin saya nak hafal Quran dan ajarlah rakan-rakan lama saya yang belum mahir Quran tu, saya akan ajarlah seorang dua lah kawan-kawan lama, supaya ilmu yang ada pada saya ni dapat saya manfaatkan. Di samping hobi saya lah, hobi saya sebenarnya banyak. Hobi saya menanam bunga, menanam sayur-sayuran, menjahit, mengemas rumah. Banyaklah hobi saya. Tapi kalau dah bersara tu rasanya tak kuatlah nak buat semua-semua sekali tu. Buatlah mana-mana yang saya rasa larat, saya buatlah. Hobi-hobi saya tu saya buatlah sikit-sikit, mana yang saya suka. Kepada rakan-rakan guru, terutama guru-guru muda, nasihat saya melalui pengalaman saya lah. Jadi kerjalah dengan bersungguh-sungguh. Kerana kalau kita kerja bersungguh-sungguh, insyaAllah kita akan dapat balasan daripada Allah Ta'ala dengan cara yang sebaik.